Hello guys, welcome back to our channel and selamat pagi. Ngomong panjang gila. So, hari ini, in today's video, hari ini kita akan buat Q&A sambil puting rambut dia. Rambut I dah lebat gila. So we'll be apa ni? Ini nak tumpang kau. Aku banyak cakap. Okay, my mom. Yes, kejap eh. Ni buka my channel dah and we'll be answering while cutting my hair. Tak nak, ini buruk. Kakak tengok, buruk. Tak nak, nak ke depan. Kau nak aku gunting rambut ke tidak? Okay, jap. Kita pergi. Nak pendek ke panjang? Nak pendek. So, mak. Nak pendek. Tu, adik nak gunting rambut dia. So, jom kita start. Anyway, Mak dah ready ke? Soalan pertama. Apa perasaan aunty bila Fluffy nak jadi gaming? Perasaan dia sangat cemas. Kenapa? Aunty sangat cemas kenapa? Sebab tak tahu ada future ke tak ada future. Tak tahu ada future ke tak ada future sekarang ni. Aunty dulu zaman aunty dulu mana ada yang gaming ni. Kalau dulu zaman aunty, ayah aunty tak suka. Dulu nak bagi-bagi je gamer-gamer si, belajar je. Belajar. So next question. Fluffy rajin tak tolong maknya kat dapur? Rajin bila dia nak makan. Rajin bila nak makan je, bila tolong. I sangat rajin tolong mak I, so itu jawapan je. Next question. Fluffy nakal tak? Kalau ada empat watak tu, kau ingat apa? Perlu jawab lagi ke? Tak tahu dah. Tengok, ini dah style aunty gunting rambut. Dulu, arwah ayah aunty yang hantar ajar aunty gunting rambut. Sebab dulu, arwah ayah aunty yang ajar gunting rambut aunty. Sedih. Aduh. Macam mana kelakuan Fluffy sewaktu PKP ni? Ada rasa annoying tak aunty? Kalau nak suruh masuk rumah, kena jerit dulu. Jerit, buat kuat. Kena jerit dah. Bukan mak cakap sekali terus habis kan? Tak ada. Tiba-tiba mak cakap sekali aku bersihkan. Wow, there must be something. Mungkin ada benda. Yang genak ke? Atau pelik? Apa perasaan Fluffy bila first time jadi HMY? Oh, terdendam. I rasa excited. I rasa honor. Honor eh? Honor. Honored. Honored. Rasa bangga because I dapat express my creativity dekat situ. Because NJMO dia membenarkan saya untuk express my creativity dekat situ. So yeah. Apa yang makcik suka dan tak suka perangai anak makcik? Makcik, I will not answer. No answer. Okay, sorry Hadizwan, terpaksa ignore. Takpelah, sian dia. Okay. Adakah anda mahu dimalukan? Aunty suka bila dia dengar cakap aunty. Aunty tak suka bila dia tak dengar cakap aunty. Itu je. Bila Fluffy nak ada awet? Tak payahlah. And bagilah mak menantu kesian your tak mak. Tak payahlah. Why? Why you ask yourself why? Yang I bucu rasi kan you? Ha? Belum ready. Rambut dia punya rambut pun aku gunting lagi. Kenapa rambut macam ni? Aku belum habis lagi lah. Apa cita-cita pertama Fluffy selain gaming? Pertama tu maknanya apa? Cita-cita selain daripada gaming. Oh, selepas pertama. Oh, well, dulu I pernah dreaming nak jadi pelukis. Pelukis? Yes. And then dia hilang. Because I addicted to games. So games. Arts. Yes, arts. It's an art man. Fluffy pernah masak tak? Pernah. Fluffy pandai masak. How you know? I used to eat your toko. Well, I boleh masak but tak selalu. Aunty, Fluffy kan suara dia kuat masa gaming. Aunty tak buat apa-apa ke? Tak marah ke? Selalu ketuk kepala dia. Marah. Apa tahu tak marah? You tell me, ada mother yang sporting ke? You tell me, kalau ada, aunty lepas KKP belanja makan. Yang bagi anak dia menjerit kuat dalam satu rumah. Tunjukkan. Benda paling pelik Fluffy pernah buat dalam semua hidup? Jadi ulalah. No. Gentil telur kucing. Aku tahu ke sekarang. Perangai paling buruk Fluffy? Mak. Buruk, dia ambil aunty punya tudung. Sedih.
Sedih. Sorry ya, background teruk sikit sebab ni belakang rumah. Atas, pakai baju. Atas, ada. Ini banyak bulu lah. Ini tadi aunty pergi check kopi. Check PKP, so dia punya check result? Bebas lah. Bebas. Alhamdulillah. Bila aku nak check, aku punya COVID. Aku, kalau contoh mak dia salah potong, aku cukur ni ya. Man lah rambut macam ni. No. I don't like. You ask me to gunting. Tak, gunting boleh tapi jangan ke belakang. Yes, I nak rambut macam orang asli. Because you punya rambut kepala otak ni, kepala ni, kena ni dia. No, sebab I tengah gemuk sekarang. Tak ada. Sebab dia belah-belah cakap lagi. Sebab yang ini, ni kan terang ni. Jadi, untuk menutup terang dia tu, kenalah rambut tu panjang sikit. Aku tak boleh rambut pendek-pendek sangat, nanti nampak garam. Nampak garam. Ha, you nampak macam nak bunuh orang. Jadi, pendeknya. You kena ada fringe ni buat nampak lembut. Benda yang Fluffy rindu time sekolah, none. Yes, saya tak pernah rindu sekolah. Never. Bila I keluar sekolah tu, it was the best time of my life. Malas. Tapi college, yes. College I rindu. Okay, cepat otak. Ada. Okay, ni soalan untuk Hai. Apa experience Fluffy bila jadi gamer? Experience? Experience. Yelah, experience tu apa, kena mak, dapat duit ke, apa, dapat kawan baru ke, dapat jadi artis, dapat pergi masuk multi viral. Ha, yes, Mak Imam dah cerita semua. Ha, jatuh cinta pun ada. Tapi kejap aja. Oh, kejap je. We are not going to talk about that. Koreda kan? Yelah, aku pernah ketumpul dapat sekolah pun. Aku ketumpul apa kan? Kentut. Masuk mak mentua, marah mak mentua. Tapi kalau mak mentua tu dia suka, dia itu pun kata, wah bagus. Kentut, dia pun kentut sekali. Kalau kau boleh cari mak mentua macam tu, puyuh. Mak mentua, baguslah anak menantu ni. Dia pun kentut sekali. Itu maknanya jodoh kau. Pernah taken? Elok. Dia tanya pernah taken. What do you mean by that? Dah ada wet? Not allowed. Dia berani. Kampung aunty kat mana? Don't talk about personal, okay? Lama lagi ke? Abidah, nak Abidah? Ini ke? Sini. Tak payah masuk ini. Jangan. Untung kau tu kan bukan elok orang mana pelik. Kurang sikit pening kepala. Aki pening kepala. Kepala tu bukan pasal rambut. Pasal kau punya tidur tak betul. Bukan. Haka saya tidur malam. Tidur pukul 10. 10 sampai. Aduh. Sampai pukul 7. Pukul 5. Sekarang sahur. Kakak pun tak betul. His hair is so cute. Ya. Botak-botak ah. Botak kau jangan duduk bawah. Jangan buka puasa dengan aku. Buka puasa kat atas. Aku bagi kau makan Maggi ni je hari-hari. Soalan yang paling terbaik untuk last question. Nanti umur berapa? That is not relevant. And I'm not going to answer that question. Next. Belakang-belakang kau jatuh ke? Mak yang tarik. Tutup lubang hidung kau tak? Yes. This is what we call best fashion. Kau tengok how this rambut turns out. It's going to turn out beautiful. Mama nak nipiskan lagi? Nipiskan? Mana nak? Sikit je lagi? Yeah. Boleh pada darjah satu aunty gunting rambut dia tau. Sesiapa yang boleh gunting rambut dia macam aunty ni, I consider his soul. Itulah sahaja for comment for day. Kita nak siapkan rambut kita. Kepok eh. Berjaya eh buat kepok kan. Dah. Dah tu je. Nak tunjuk lagi ke? Tak tahu. Tak ada apa-apa dah. Tak payah nak tunjuk. Nanti try dulu. Hanya dulu. Okey, dah siap. Memang kata dah siap. Ini sahaja. Sekejap. Ada bonjol. Sebab. Ada bonjol. Last touch up. Kau tak boleh ni nak potong dia lagi sangat. Nanti dia tak cantik. Fokus. Muka fokus. Ni mak belajar dekat kedai Cina. Kedai Cina? Oh. Oh, mak pernah kerja salon kan dulu? Sekejap je. Sebelum jadi pamugari tu? Sebelum jadi pamugari. Memang dulu bekas pamugari. Tapi I tak nak jadi pamugara sebab I malu.
I gemuk. Duduklah. Jangan never underestimate yourself. You belum cuba lagi, you don't know. Betul lah ni. Okay guys, sampai di sini sahajalah for today's video. Yeah. My handsome boy. Okay, bye bye. Okay. Walau macam mana pun, aku terpotong ni sikit. Aduh, tak tahu. Okay, bye bye. Alright guys, we are back and this is the hair. Yes. Potongan daripada ibu is the best potong rambut. So apa-apa pun, sampai di sini saja for this video. Kita akan jumpa korang on the next video, okay? Dia dah kurang sikit rambut, so thank you mama. And yeah, thank you for watching. Thank you kerana bagi soalan-soalan yang amat comel. So kita akan jumpa korang on the next video, okay? Bye-bye.